Selamat datang ke channel Cikgu Eng. Terima kasih atas sokongan Anda. Hari ini kita akan masuk bab 6, bentuk muka bumi. Dan pada akhir pengajaran ini, kita akan dapat menyatakan 4 bentuk muka bumi di Malaysia dan menentukan lokasi setiap jenis bentuk muka bumi ini serta menyatakan kepentingan pelbagai bentuk muka bumi di Malaysia. Muka bumi di Malaysia terdiri daripada tanah tinggi, tanah pama, pinggir laut dan saliran. Murid-murid boleh menelitikan gambar-gambar yang menunjukkan pelbagai bentuk muka bumi ini. Yang pertama ialah tanah tinggi, ialah kawasan yang bergunung ganan. Kedua ialah pinggir laut yang ada pantai dekat dengan laut. Dan ketiga ialah tanah pama. Tanah pama biasa adalah kawasan tumpuan pengangkutan, kawasan yang ada banyak jalan-jalan raya. Dan keempat ialah saliran, iaitu kawasan sungai dan ada tasik seperti tasik ladang dan sebagainya. Sekarang kita lihat tanah tinggi dahulu. Tanah tinggi ialah kawasan yang melebihi 180 meter dari aras laut. Dan banjaran gunung dan dataran tinggi ini terjadi akibat daripada proses lipatan. Banjaran Titi Wangsa merupakan banjaran yang paling panjang di Malaysia dan ia adalah tinggi di bahagian utara dan semakin rendah ke selatan semenanjung Malaysia. Dan di kawasan Sabah Sarawak pula, kawasan banjaran adalah terdapat di pedalaman Sarawak dan di barat serta tengah Sabah. Dan purata suhu tanah tinggi ialah 19 darjah Celsius. Contoh seperti di Cameron Highlands atau Tanah Tinggi Cameron. Tanah pama ialah kawasan yang datar dan kurang daripada 180 meter dari aras laut. Dan ia terdapat di mana? Terdapat di lembangan sungai, dataran, delta dan dataran pantai. Contohnya, dataran Kelantan, dataran Kedah Perlis, delta Rajang dan delta Segama. Kawasan ini biasanya terdapat tani aluvium yang sesuai untuk penanaman padi. Terusnya, kita lihat pula pinggir laut. Malaysia mempunyai pinggir laut yang panjang kira-kira 4,800 km. Semua negeri di Malaysia mempunyai pinggir laut kecuali wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Putrajaya. Perhatikan peta di sebelah ini. Malaysia dikelilingi oleh Laut Cina Selatan, iaitu di antara semenanjung Malaysia dengan Sabah Sarawak, dan Laut Sulu yang terletak di timur laut Sabah, dan Laut Sulawesi di bahagian tenggara Sabah, serta Selat Melaka yang terletak di antara Pulau Sumatera Indonesia dengan semenanjung Malaysia. Terdapat pelbagai jenis bentuk muka bumi di pinggir laut seperti pulau, teluk, tanjung dan lagun. Malaysia dikelilingi oleh laut cetek yang terletak atas pentas benua atau dikenali sebagai pentas Sunda, iaitu kawasan dasar laut yang kurang daripada 180 meter. Bentuk muka bumi yang seterusnya ialah saliran. Saliran merujuk kepada sungai dan tasik. Ia berpunca dari kawasan tadahan hujan di kawasan tanah tinggi. Terdapat tasik semula jadi dan tasik buatan manusia. Banjaran yang terpanjang di Malaysia ialah Banjaran Titi Wangsa. Ia merupakan tulang belakang Malaysia dan dikenali sebagai banjaran besar. Gunung Kaubu ialah kemuncak tertinggi di sini dan tiga pusat peranginan yang utama ialah Tanah Tinggi Cameron, Tanah Tinggi Genting dan Bukit Fraser. Banjaran yang tertinggi pula ialah Banjaran Tahan dan kemuncak tertinggi ialah Gunung Tahan.
Banjaran yang tertinggi di Malaysia ialah Banjaran Proker di Sabah. Dan kemuncak yang tertinggi ialah Gunung Kinabalu, iaitu gunung yang paling tinggi di Malaysia dan juga di Asia Tenggara. Murid-murid boleh perhatikan kawasan penanaman padi di Malaysia dalam peta dalam buku teks. Di pinggir pantai terdapat ciri fizikal seperti pantai, tebing tinggi, tanjung, teluk, gerbang laut, batu tunggu dan batu sisa. Murid-murid lihat sendiri gambar raja, tebing tinggi, tanjung, teluk, gerbang laut, gua, batu tunggu, rumah api yang dibina di tebing tinggi serta batu sisa. Pulau merupakan daratan yang dikelilingi oleh laut. Dan Malaysia mempunyai banyak pulau-pulau yang sangat cantik. Yang ada pantai yang sangat cantik, contohnya Pulau Sipadan, Sabah. Selain daripada bentuk muka bumi di pinggir laut, murid-murid perlu memerhatikan kedudukan sungai-sungai yang penting dan tasik-tasik di semenanjung Malaysia dan juga di Sabah dan Sarawak. Contohnya Sungai Rajang dan Sungai Kinabatangan. Sekarang kita lihat pula kepentingan bentuk muka bumi di Malaysia. Kepentingan tanah tinggi yang pertama ialah pusat pelancongan. Contoh ialah Bukit Bendera di Pulau Pinang, Tanah Tinggi Cameron, Tanah Tinggi Genting di Pahang dan Gunung Kinabalu di Sabah. Yang kedua ialah kawasan pertanian. Kepentingan tanah tinggi ini seperti di Cameron Highlands adalah kawasan pertanian. Okay? Di Kundasang juga di Sabah adalah juga kawasan penanaman atau pertanian. Ketiga ialah penanaman tanaman hawa sederhana. Contoh strawberry, teh, sayur-sayuran dapat ditumbuh dengan baik di kawasan tanah tinggi. Seterusnya ialah kawasan penjanaan kuasa hidroelektrik. Ini adalah kepentingan tanah tinggi juga. Dengan air yang mengalir dari kawasan atas dengan deras akan boleh digunakan untuk menjana kuasa hidroelektrik. Contoh seperti empangan Kenyir, empangan Bakun dan sebagainya. Seterusnya kita lihat pula kepentingan tanah pamak. Kepentingan tanah pamak ialah kawasan pertanian seperti kawasan padi, kawasan penanaman getah, kelapa sawit dan sebagainya. Dan kawasan tanah pamak juga adalah kawasan perhubungan dan pengangkutan. Okay? Dan juga kawasan perindustrian dan perdagangan kerana kilang-kilang senang dibina di kawasan yang rata. So tanah pamak adalah penting untuk kawasan tapak perindustrian. Tanah pamak juga penting sebagai kawasan pertempatan kerana ia rata dan stabil. Terlihat saliran pula. Kepentingan saliran. Sungai memainkan peranannya ada sebagai sempadan semula jadi. Contohnya Sungai Golok. Sungai Golok merupakan sempadan antara bangsa yang memisahkan Malaysia dengan Thailand. Dan Sungai Benam memisahkan negeri Perak dengan negeri Selangor. Kepentingan seterusnya ialah sungai merupakan kawasan perikanan air tawar. Contohnya Sungai Endau di Johor dan Sungai Rajang di Sarawak. Dan sungai juga merupakan perhubungan dan pengangkutan yang penting di sesetengah negeri. Contohnya di Sungai Kinabatangan,
Ia digunakan untuk menghanyut kayu balak. Dan Sungai Rajang dan Sungai Baram, ia digunakan untuk perhubungan dan pengangkutan. Sungai juga penting sebagai pengairan dan penjanaan kuasa hidroelektrik dan kegunaan harian di sesetengah tempat. Akhir sekali kita lihat kepentingan pinggir laut. Kepentingan pinggir laut yang pertama ialah perikanan. Kawasan perikanan seperti di Kuala Selangor, Kuala Muda dan sebagainya, dan juga pusat pelancongan. Contoh Pulau Pangkor, Pulau Tioman dan Pulau Sipadan. Dan pelombongan petroleum dan gas asli juga adalah kepentingan pinggir laut. Dan akhir sekali ialah tapak pelabuhan, kerana kawasan ini berteluk dan terlindung daripada tiupan angin kencang. Sekian, terima kasih.